Hujan-hujan macam ni, tak ada orang teman saya. Saya baik ada rumah. Hai bos, tengah free kah? Apa you bau? Jom review van saya. Van? Saya berminat. Hey bro, you mainkan saya ya? Ini panel van tau. Bukan itu bos. Ini. Ada orang pakai van untuk cari makan. Ada orang pakai van untuk jalan-jalan. Ada orang pakai van untuk puaskan minat. Toyota Hiace 2015 turbo guys. Dengan enjin 2.5 liter common rail turbo diesel DVT 16 valve double van cam fuel injection. Bos, enjin tu sama macam elok tau. Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? Bos percaya je cakap saya. Dengan 102 horsepower dan 260 Nm torque. Oh, speed dia. Salah tu bos. Apa yang salah? Gearbox sudah forward auto. Dah pasang scoper. ECU sudah remap. Habis? Horsepower berapa? Nm torque? Saya tak tahu. Woi, habis torque sini berapa? Yang penting meter terbaring bos. Wah adik, hebatlah awak. Nak minum? Terima kasih. Wah, manislah kak. Pecah awak. Dek, awak darjah 5 tau. Saya darjah 6. Hormat sikit boleh ya? Kak, dia makan bulu-bulu, saya bantu. Thank you. Sweet lah awak. Kira je. Siapa anda? Wait! Wait! Lampu depan LED. Ada projector lamp, fog light. Signal design tersendiri. Lampu belakang, signal. Permental. Sebiji terbakar. Sudah lowered. Pakai sporing design 18 inci. High look. Pakai display depan. Ada ABS. Drum brake belakang. Dah pasang visor wiper. Bonnet tukar. Grill dah tukar. Dah pasang body kit front lip depan. Wide body. Size ke tambahan. Ada spoiler. Bumper belakang. Diffuser. Design tersendiri. Dan yang paling penting sekali. Cermin pilot. Mana tahu kau rosak kan? Sebagai van, peminat modifikasi. Dan ini, ada welcome light, custom seal well fire. Ada konsol dinding tepi, full custom interior bumbung. Feeling-feeling KTV. Ada design tulisan hot. Speaker atas belakang. Speaker tengah belakang. Speaker bawah belakang. Tweeter depan kiri, tweeter depan kanan. Speaker, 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 speaker. Banyaknya speaker. Bos, dalam bumper pun ada speaker tau. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tak payah kira lah bos. Total speaker dengan tweeter 40. Hey, biar betul. 40. Banyak-banyak buat apa? Main sini bos, saya tunjuk bunyi dia. So guys, speaker dan tweeter 40 biji. Woofer dan amp tak tahu 40 biji. Tapi inilah. Untuk baris ketiga, sama pakai seat Alphard. Ada USB port. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Total, 12 aircon. So guys, driver Kental. KL sampai Cambodia. 3 hari 2 malam. Custom seat depan Alphard. Center console, free AM. Tak apa. Center compartment. Hello? Mic tak berguna. Tong sampah depan. Handlebar besi. Ada USB port. Power window. Adjustable side mirror. Full custom bumbung depan. Aircon control digital. Saya pedih-pedih sekali. Buka TV belakang. Yang tak boleh pakai. Mirror belakang 3 meter. Dah tukar meter baru. Bang. Bang. Pedih bos. Sorry. Dek. Sunshade tak ada. Yang lemah je pakai sunshade, bos. Patutlah single. Lemah. Woi! Cakap banyak-banyak yang ada sana, woi! Woi! So, guys. Selepas tukar dua exhaust custom. Inilah bunyi dia. Macam bos, best kah van ni? Sedap. Tapi apa dia bos? Awak siapa? Saya tuan punya van lah, siapa lagi? Habis? Tadi dia tu siapa ya? Budak. Mana ada budak? Lain macam lah bos ni.
Bang, habis tu tadi tu dulu siapa? So guys, like, follow, comment, share untuk review man seterusnya. Okay bos, saya gerak dulu eh. Okay bang, masih bagi review eh. Hati-hati. Woi, N, N, N. Beria. You dah nampak itu dua budak tadi? Budak? Mana budak? Merepek je lah bos ni. Bye. Tapi saya nampak dua budak tadi.